Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, dalam hari yang baru ini, kita akan meneruskan untuk memahami tentang pemenuhan hukum dan nabi-nabi melalui kerja Kristus Yesus dengan ketandangan Yesus Kristus di dalam Matius bab 5, 17 sampai ke 20. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami ingin lebih mengenal akan firman-Mu. Tuhan bantulah kami supaya firman-Mu menjadi berkat untuk jiwa kami. Supaya jiwa kami mau lebih ikut Yesus dan kasih Yesus. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, kita akan sama-sama untuk memahami Yesus Kristus punya peranan dalam pembunuhan. Ayat 17 dalam Matius bab 5, di mana Yesus Kristus mengesarkan gambaran Yahudi tentang Yesus yang telah digambarkan oleh Matius setakat ini dalam Injilnya. Tidak kurang daripada 6 kali, Matius menekankan bahawa kelahiran Mesias serta permulaan pelayanannya memenuhi 24 perjanjian lama. Kita tahu Yesus Kristus adalah Mesias yang ditunggu-tunggu, yang dinanti-nantikan di perjanjian lama. Selanjutnya perjalanan Yesus ke dan kembali daripada Mesir. Pelarian dari Herodes. Ini kita lihat dalam bab 1, 2, dan terusnya kita lihat bagaimana pembaptisan oleh Yohanes. Seterusnya bab 3, bab 4, keunggaan di padang gurun, dan sekarang kobar di bukit. Ayat 1 sampai 12, bab 5, semuanya menunjukkan kepada pemulihan bangsa Israel. Orang bangsa Israel dahulu kerana ada kerajaan kuat sebab mereka tidak berikut firman Tuhan. Mereka dikutuk, mereka dilampas, mereka diserang sampai mereka tidak ada negara sendiri. Tetapi bangsa ini tidak dilupai oleh Tuhan. Tuhan pernah berjanji satu hari Tuhan akan menghantar Mesias yang dipilih olehnya untuk membangkitkan balik Israel. Saudara-saudari memulihkan bangsa Israel. Walaupun dari segi politik mereka hanya menjadi negara yang merdeka 1948. Tetapi sejak Yesus kedatang 4 sampai 6 sebelum Masihi, Yesus Kristus sudah memulaikan kerja pemulihan bangsa Israel. Tetapi bukan saja untuk bangsa Israel, tetapi untuk seluruh dunia. Yesus Kristus adalah pemimpin pemulihan ini sebagai Raja Mesias Allah yang kini menyampaikan firman Allah kepada orang Israel dan kepada Israel. Saudara-saudari, Yesus Kristus datang bukan untuk menghapuskan hukum-hukum dan kitab nabi-nabi, tetapi untuk memenuhi berdasarkan kesinambungan perjanjian lama ini. Yesus tidak datang untuk menghapuskan hukum Taurat atau nabi-nabi. Yesus Kristus tidak datang untuk menghapuskan, tetapi untuk memenuhi. Yesus Kristus adalah bayang di perjanjian lama. Yesus Kristus adalah nyata di perjanjian baru. Bagi Yesus, hukum darat dan nabi-nabi kemungkinan adalah formula kanu untuk interpretasi yang merangkumi wahyu Allah tentang keselamatan sejauh ini di dalam kitab suci Islam. Jadi saudara-saudari, untuk Yesus Kristus dari hukum Musa dan kitab-kitab ini, semua adalah menjuru kepada kedatangan Kristus Yesus. Dahulu kala sudah mentunggu akan Yesus dan wahyu, iaitu perkenalan Yesus Tuhan sendiri. Yang terpenting, yang terutama adalah firman Tuhan dan juga firman Tuhan yang hidup, iaitu Yesus. Dan Yesus Kristus datang untuk menjadikan semua janji keselamatan Tuhan Allah itu menjadi nyata di dalam perjanjian baru. Yesus Kristus sudah dituarkan, akan dilahirkan, akan dibesarkan di Nazaret, akan dilahirkan di Bethlehem, akan menjadi seorang gembala orang Israel, akan menggembalakan sedunia orang. Yesus Kristus sudah dituarkan, akan mati, akan dikuburkan, akan dibangkitkan, akan naik ke surga, dan Yesus Kristus juga dituarkan, akan datang kali kedua. Semua perjalanan keselamatan Yesus Kristus ada buat di dalam dunia ini sudah dituarkan dan sudah menjadi satu dari
di dalam perjanjian baru. Penggunaan pemenuhi oleh Matius. Ini selaras dengan 12 penggunaan kata kerja Matius untuk memenuhi yang berfokus kepada pengenalan kitab suci yang semuanya menyoroti kristologi yang memandang Yesus sebagai Mesias, anak Allah yang datang sebagai penggenapan janji Allah kepada umat. Apa yang Yesus katakan tentang hukum dengan otoritasi memulai cara menjadi umat Allah yang kudus di mana maksud Allah untuk hukum dikenapi dalam kehidupan umatnya. David dan Alison mengungkapkan seperti ini. Teolos maksudnya tujuan atau maksud yang diantisipasi, yang ditunggukan oleh Daurat atau yang disangka oleh Daurat, yaitu Mesias telah datang dan menyatakan makna maksud hukum. Saudara-saudari, apa maksud hukum? Yesus kata dengan begitu jelas. Semua ini inti dia adalah kasih Tuhan dan kasih orang sekeliling. Dan seterusnya Yesus kata kita perlu menggunakan kasih Yesus untuk kasih orang dan kasih Tuhan. Saudara-saudari, kesimpulan undang-undang Matius 45 ayat 18. Undang-undang telah berkuat kuasa sehingga langit dan bumi lenyap. Yang dari perspektif Yahudi tidak akan pernah berlaku. Francis Rhodes cuba berhujah bahawa bahasa ini adalah metafora untuk memusnahkan bait suci yang bertempatan dengan berlalunya generasi pada pemusnahan bait suci, tetapi ini tidak meyakinkan kebanyakan saja. Frasa ini melihat bertentangan dengan kuasa temporal seterusnya yang menimburkan ayat tersebut. Undang-undang tetap berkuasa, kuat kuasa segala galanya tercapai. Peristiwa yang membawa kepada pemenuhan. Walau bagaimanapun, Yesus menggunakan frasa sehingga semua perkara ini berlaku. Heos, panta, tauta, genetai. Untuk merujuk kepada pemusnahan bait suci. Selanjutnya, bahasa yang sama muncul semula untuk menggambarkan laporan pengawai tentang penyaliban dan kebangkitan Yesus. Segala yang telah berlaku. Hapata tak genomena. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, perjanjian baru dan zaman eskatologi. Matthew menjustapasisikan laporan ini dengan wanita-wanita yang sedang dalam perjalanan kekal ini untuk bersatu kembali dengan Kristus yang telah dibangkitkan. Pemusnahan bait suci, kematian dan kebangkitan Yesus serta pengutusan wanita-wanita kepada Yesus yang telah dibangkitkan menandakan pencapaian semua perkara. Satu zaman eskatologi baru untuk telah terbit sebagai Mesias yang mati secara berkorban untuk umatnya. Yesus datang membawa bukan hukum baru tetapi perjanjian baru. Tuhan mentawarkan kepada umatnya titik permulaan baru dalam hubungan dengan dirinya dengan orang yang lain. Saudara-saudari, tafsiran undang-undang mengkaitkan frasa-frasa sehingga langit dan bumi lenyap dan sehingga semua terlaksana. Dengan peristiwa-peristiwa kemudian dalam Injil memberikan langkah kerja teologi untuk mentafsirkan arahan tegas Yesus tentang hukum darat. Dalam ayat 18, tidak ada satu huruf atau satu titik pun akan ditiadakan dari hukum darat. Huruf terkecil mungkin merujuk kepada huruf Ibrani terkecil, Yod dan Koresa pernah terkecil untuk merujukkan kepada garis-garis terkecil yang membentuk huruf-huruf Ibrani. Ketaatan Farisi yang ketat kepada hukum darat yang dalam Matius merupakan agama pentadbiran walam layak dengan penghakiman simbol paling utama Yudais, orang Yahudi, yaitu bait suci. Kematian penebusan Yesus di kayu salib dan kebangkitannya yang berikut membawa kepada pembentukan umat kudus Tuhan. Kita tahu di mana Yesus kudus
Dia sudah mati dan dia dibangkitkan semula. Dia membawa kita menjadi pembentukan kita umat kudus Tuhan yang baru. Saudara-saudari, kesucian dan perjanjian baru. Kesucian mereka tidak berdasar kepada ketaatan kepada undang-undang ahli Daud. Dengan anggapan bahawa yang mungkin tetapi sebaliknya berdasarkan darah Yesus yang dicurahkan yang membawa kepada perjanjian baru di mana dosa diampuni. Soalan mengenai hukumnya Yesus wujud apabila ia bercakap tentang perintah-perintah ini. Bab 5 ayat 19 tidak jelas dengan serta-merta. Adakah itu bercakap tentang perincian kecil hukum Musa dalam ayat 18 atau adakah yang penerangan ini beliau tentang hukum Musa yang kita genapi dalam ayat 21 sampai 28? Franz berucap bahawa para sarjana yang mengenal pasti perintah-perintah ini dengan perintah-perintah Yesus adalah cadangan yang mudah dan mengabaikan fakta bahawa ia adalah sama seperti titik dan koma dalam ayat 18. Yesus mengajar perintah yang baru. Oleh itu pada murah ayat 19, Matius tulus mentekankan kepentingan hukum Musa dan kepentingan yang berterusan. Tetapi hanya aspek hukum yang ditafsirkan semula atau bahkan dilatihkan dalam ajaran Yesus bermula pada ayat 21 dan selanjutnya dalam ayat 17 perincian hukum yang akan berakhir pada kematian dan kebangkitan Kristus. Saudara-saudara kita tahu hukum itu ada hukum moral, dia adalah hukum upacara iman dan korban itu memang dibuang sudah. Sebab Yesus Kristus adalah nyata sudah apa yang dua bar itu, apakah korban, apakah maksud ini semua adalah untuk mendoabarkan satu hari tombak Tuhan yang akan menyelesaikan masalah dosa manusia. Jadi kita memang tidak lagi guna itu hukum korban, tetapi hukum moral itu masih ada. Semangat atau teologi untuk hukum masyarakat di Yahudi itu, semangat itu didasarkan dari sebelum hukum itu masih ada guna. Yang Yesus melanggar hukuman kesucian dijual. Ini diantisipasi dalam pelayanan Yesus sendiri. Di mana ia menjelaskan melanggar hukum kesucian dijual. Ketika itu, dia menyentuh orang kusta yang najis sebagai contoh. Pengikut Yesus mengikut daulat, tetapi hanya setakat ia menyatakan tingkah laku yang selalas dengan kehendak Bapa seperti yang diwahyukan melalui Yesus Mesias. Oleh itu, perintah-perintah ini mestilah merujuk kepada Mesias yang kini mengajar. Yesus sebagai pengajar yang baru menggantikan Musa dan siapa yang mengabaikan salah satu dari perintah yang paling kecil ini dan mengajar orang lain demikian akan dipanggil yang paling kecil dalam kerajaan surga. Dan sebaliknya siapa yang mengamalkan dan mengajar perintah ini akan dipanggil besar dalam kerajaan surga. Kebenaran radikal dalam ayat 20, Yesus kini melatiharkan idea kebenaran di mana kebenaran para murid mesti melebihi kebenaran orang Farisi dan guru-guru daulat. Jika tidak, mereka pasti tidak akan masuk ke dalam kerajaan surga. Tidak mungkin Yesus menyokong ketaatan yang lebih ketat kepada tuntutan undang-undang Musa daripada yang diambilkan oleh orang Farisi. Yesus membayangkan kebenaran yang ubah hati dan fikiran. Kebenaran radikal yang menimbulkan tingkah laku yang benar. Yang berhurai dalam ayat 21 sampai ke 47. Cara hidup ini berasal dari hukum yang tertulis di hati, di mana hukum menjadi sebahagian daripada dalaman umat perjanjian, bukan kod luaran, dan adalah berdasar hubungan baru yang dibawa ke tahap kesempurnaan oleh kematian Yesus Mesias. Ahli-ahli perjanjian baru ini mengamalkan kebenaran yang menyambut pemukul cukai dan orang berdosa kerana ini semata-mata perhati terhadap pemulihan orang lain, mencerminkan kebenaran Tuhan sendiri. Yesus dan perikut-perikutnya memberi makan kepada yang lapar, menyambut orang yang berdosa dan menyemburkan orang sakit bukan untuk mendapat kebenaran tetapi kerana mereka benar. Saudara-saudari, marilah kita hidup. Ada berbeza kalau dibanding dengan perjanjian lama. Sebab Yesus Kristus pembaharu jiwa kita. Juga kerjasama dengan kerja Roh Kudus di dalam jiwa kita. Semua Tuhan memberkati semua orang yang mendengar firman Tuhan. Supaya lebih kita tahu tentang apa yang Tuhan inginkan kita. Bagaimana kita hidup dalam perjanjian baru. Di mana Yesus Kristus sudah menggenapi apa yang dituabarkan
di perjanjian lama. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya Tuhan bantu kami. Supaya kami bukan saja melaksanakan sesuatu dari luar, tetapi dari hati yang suci dan murni sebab kerja Yesus Kristus yang mengkuduskan kami melalui darah yang dicurahkan. Melalui kerja Roh Kudus yang mengkuduskan jiwa kami melalui kerja sentuhan Tuhan melalui firman Tuhan. Oh, firman Tuhan mengkudus kami sebab hanya firman-Mu dapat mengubah jiwa kami. Oh Tuhan Yesus, Tuhan Bapa Allah dan Tuhan Roh Kudus, semua Tuhan juga bekerja di dalam jiwa kami, semua mulia kepada Tuhan itu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Semua Tuhan memberkati semua orang yang menyertai renungan firman Tuhan dan juga pendidikan akan firman Tuhan. Semoga Tuhan memberkati kamu dan juga sekeluarga dan kita jumpa lagi.